Astaga, ku minum air es kah? Hujan-hujan begini. Kenapa kak? Lama-lama kamu batuk itu. Saya ini tuh kuat kekebalan tubuhku. Sombong amat. Batuk itu tuh termempan di tubuhku. Yo, terserah mi kau. Minum mi. Tidak sakit itu tadi itu. Oh, saya kira kamu batuk. Tidak sakit itu lagi tadi itu. Oh. Itu batuk nih.